Kami daripada Jabatan DKI KKTM Kuantan Dan ini adalah video dokumentasi Hasil kajian lapangan kami Di Muzium Negara Aku nak tanya ni Suka okay, maca atau suka kopi jadi kami memilih Muzium Negara ini Kerana ia merupakan lokasi yang sangat uh, Menyimpan uh, pelbagai bahan pemeran yang penting berkaitan seperti yang tajuk kita iaitu uh, Malaysia Negara kita. Tajuk kajian kami ialah Pembentukan Malaysia 1963, suatu perpaduan wilayah. Ia memfokuskan kepada penyertaan wilayah seperti Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura dalam penubuhan Malaysia. Ajati kajian kami di sini adalah untuk memahami faktor-faktor pembentukan Malaysia, tokoh-tokoh utama dan cabaran-cabaran yang pernah dihadapi dalam proses tersebut. Sepanjang video ini, kami akan berkongsi dapatan kajian kami berdasarkan permahatian terhadap bahan pameran sebenar di dalam muzium negara. Jom saksikan lawatan kami. Ok, kami menemui gambar pekaitan Suruhanjaya Kobat yang ditubuhkan pada tahun 1962 oleh kerajaan British. Suruhanjaya ini menjalankan kajian tentang pandangan penduduk Sabah dan Sarawak sama ada mereka menyokong penyertaan ke dalam Malaysia. Di sini terdapat gambar rasmi ahli Suruhanjaya jaya, petikan dan infografik hasil tinjauan rakyat. Hasilnya menunjukkan majoriti rakyat bersetuju dan ini menjadi asas kepada pembentukan Malaysia dan berlandaskan persetujuan bersama dan bukan paksaan. Terusnya bersama dengan saya Azrul di mana kita akan melihat paparan perjanjian Malaysia 1963 atau Malaysia Agreement yang ditandatangani pada 9 Julai 1963 di Kota London. So perjanjian ini merupakan dokumen rasmi yang dimeterai antara Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. So dalam perjanjian ini turut menjamin hak istimewa Sabah Sarawak seperti autonomi dalam immigration yang di mana immigration dia dikawal sendiri orang semenanjung yang ingin ke Sabah Sarawak memerlukan izin iaitu permit dan agama dan bahasa agama dari segi agama agama Islam bukanlah agama rasmi yang di Sabah dan Sarawak mereka mengamalkan agama agama bebas seterusnya dari segi bahasa Yang di mana bahasa Inggeris masih boleh digunakan dalam urusan rasa Dan kali sekali Dalam hasil bumi iaitu hasil negeri Kita masuk Minyak dan gas memerlukan Sebahagian daripada Milik negeri Dan itu Sekian saja Daripada saya Malaysia dibentuk secara rasmi pada 16 September 1963, prosesnya tidak mudah. Di bahagian ini, kami melihat kedatangan akhbar yang menunjukkan sembutan bercampur bau, poster dan gambar berkaitan konfrontasi Indonesia dan laporan media dari Filipina yang juga menentang penyertaan Sabah. Indonesia menganggap Malaysia sebagai alat penjajahan baru lalu melancarkan serangan bersenjata dalam konfrontasi 1963 hingga 1966. Selain itu, Singapura yang turut serta dalam penubuhan Malaysia keluar daripada persekutuan pada tahun 1965 akibat ketegangan politik dan perkawaman. Kesemua ini menunjukkan bahawa pembentukan Malaysia adalah satu proses yang sangat mencabar tetapi berjaya direalisasikan hasil keteguhan semangat kepimpinan dan rakyat. Kami juga meneliti bahagian pameran yang memperkenalkan tokoh-tokoh penting sejarah pembentukan Malaysia. Antara tokoh yang dipaparkan Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Tun Abdul Razak, Tun Fuad Stephens dan Stephen Nikan daripada Sarawak. Di sini terdapat gambar pertemuan pemimpin dan ucapan rasmi daripada rakaman video pengisytiharan Malaysia. Tanpa usaha tokoh-tokoh ini yang berani berunding dan menyatukan rakyat dari pelbagai latar belakang, pembentukan Malaysia tidak akan berlaku. Ini mengajar kita bahawa kepimpinan yang bijak dan berpandangan jauh sangat penting dalam membina negara. Sebagai penutup lawatan, kami tertarik dengan paparan tentang sambutan Hari Malaysia pada 16 September 1963. Paparan ini menunjukkan semangat patriotisme rakyat Malaysia ketiga itu iaitu satu detik bersejarah yang menyatukan negeri-negeri yang berlainan budaya dan bahasa. Daripada rumusan kami, Pembentukan Malaysia adalah hasil usaha kolektif yang berasaskan musyawarah dan perjanjian. Ia telah membentuk identiti negara moden yang majmuk dan merdeka. Antara cadangan kami adalah pendidikan sejarah perlu lebih mendalam dan interaktif. Seterusnya, pelajar wajar mengunjungi muzium dan lokasi sejarah. Dan akhir sekali, usaha pemeliharaan warisan negara perlulah diperkukuhkan. Kami berharap dokumentari ini dapat meningkatkan kesedaran tentang sejarah, perpaduan dan patriotisme dalam kalangan penonton. Terima kasih kerana menonton.